ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Aku berlindung dengan Allah daripada syaitan yang terkutuk. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah, lagi Maha Penyayang. Muhammad adalah utusan Allah dan orang-orang yang bersama dengannya bersikap keras terhadap orang-orang kafir, tetapi berkasih sayang sesama mereka. Kamu melihat mereka rukuk dan sujud mencari kurniaan Allah dan keredaannya. Pada wajah mereka tampak tanda-tanda bekas sujud. Demikianlah sifat-sifat mereka yang diungkapkan di dalam Taurat dan sifat-sifat mereka yang diungkapkan di dalam Injil, yaitu seperti benih yang mengeluarkan tunasnya. Kemudian tunas itu semakin kuat, lalu menjadi besar, tegak, lurus di atas batangnya. Tanaman itu menyenangkan hati penanam-penanamnya, kerana Allah hendak menjingkirkan hati orang-orang kafir dengan kekuatan orang-orang mukmin. Allah menjanjikan kepada orang-orang yang beriman dan mengerjakan kebajikan di antara mereka keampunan dan pahala yang besar. Surah Al-Fat ayat 29. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala al-imamu dhaminun wal muadzinu mu'tamanun Allahumma arshid al-a'immata waghfir lil muadzinin. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, seorang imam adalah penjamin dan muazzin adalah orang yang diamanahkan. Ya Allah, berilah petunjuk kepada para imam dan ampunilah orang yang melaungkan azan. Riwayat Abu Daud dan At-Tirmizi. Amsayna wa amsal mulku lillah walhamdulillah la ilaha illallah wahdah la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Rabbi as'aluka khayra ma fi hadhihi al-layla wa khayra ma ba'daha wa a'udhu bika min sharri ma fi hadhihi al-layla wa sharri ma ba'daha. Rabbi a'udhu bika min al-kasal wa su'i al-kibar. Rabbi a'udhu bika min 'adabin fi an-nar wa 'adabin fi al-qabr. Kami dan seluruh kerajaan memasuki waktu petang kerana Allah. Segala puji bagi Allah. Tiada sesembahan yang berhak disembah melainkan Allah semata. Tiada sekutu baginya. Semua kerajaan hanya miliknya dan segala pujian hanya untuknya. Dia Maha berkuasa atas segala sesuatu. Wahai Tuhanku, aku memohon kebaikan yang ada di hari ini dan setelahnya.
Sebaliknya aku memohon perlindungan dari keburukan yang ada di hari ini dan setelahnya. Wahai Tuhanku, aku berlindung kepadamu dari kemalasan dan buruknya umur tua. Wahai Tuhanku, aku berlindung kepadamu dari azab neraka dan azab kubur. Ya Zal Jalali wal Ikram, Ya Zal Jalali wal Ikram, Ya Zal Jalali wal Ikram, amitna ala dinil Islam. Ya Zal Jalali wal Ikram, Ya Zal Jalali wal Ikram, Ya Zal Jalali wal Ikram, amitna ala dinil Islam. Ya Zal Jalali wal Ikram, Ya Zal Jalali wal Ikram, Ya Zal Jalali wal Ikram, amitna ala dinil Islam, amitna ala dinil Islam, amitna ala dinil Islam. Anda kini sedang mendengar Destinasi IKIM bersama Syafiq Saleh dan Mona Jasman. Sepohon kayu daunnya rimbun, lebat bunganya serta buahnya. Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang apa gunanya? Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang apa gunanya? Kami bekerja sehari-hari untuk belanja rumah sendiri. Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang apa gunanya? Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang apa gunanya? Kami sembahyang fardu sembahyang, sunat dan ada bukan sebarang, supaya Allah menjadi sayang. Kami bekerja hati larian, supaya Allah menjadi sayang. Kami bekerja hati larian. Sepohon kayu daunnya rimbun, lebat bunganya serta buahnya. Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang apa gunanya? Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang apa gunanya? Kami sembahyang 5 waktu, siang dan malam sudahlah tentu. Hidup di kubur yatim piatu, tinggallah seorang dipukul dipalu. Hidup di kubur yatim piatu, tinggallah seorang dipukul dipalu. Dipukul dipalu sehari-hari, barulah ia sedarkan diri. Hidup di dunia tiada bererti, akhirat di sana sangatlah rugi. Hidup di dunia tiada bererti, akhirat di sana sangatlah rugi. Sepohon kayu daunnya rimbun, lebat bunganya serta buahnya. Walaupun hidup 1000
sembahyang apa gunanya? Sepohon kayu daunnya rimbun, lebat bunganya serta buahnya. Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang apa gunanya? Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang apa gunanya? Tidak kira di mana jua, kami sentiasa bersama anda. IKIM, Inspirasi Inforia Islami. Sebahagian besar kesilapan berfikir yang mengakibatkan malapetaka buatan manusia disebabkan oleh pengkotakan ilmu dalam kerangka pendidikan semasa sehingga menghasilkan anggota masyarakat yang tidak berdaya cipta untuk menghasilkan pembaharuan. Sungguh pun cekap dengan teknologi dan berkebolehan secara teknikal, akan tetapi mereka mengalami keserabutan akliyah, rosak dari segi akhlak dan hilang punca dalam menentukan hala tuju kehidupan. Menyedari hubung kait antara cara berfikir betul dengan perlakuan yang benar dan kehidupan yang bermakna, Institut Kefahaman Islam Malaysia bakal menganjurkan kursus Thinking with Wisdom pada 15, 16 dan 17 November 2022. Bertujuan menyampaikan ilmu mengenai hakikat berfikir dan daya imajinasi dan penguasaan cara berfikir bertadabur dan berstrategi sebagai persediaan untuk memimpin dengan baik sesuai buat para pengurus, ahli akademik, pembuat dasar dan pelaksana. Kursus ini mengandungi 6 modul iaitu Man and Mind, The Knowing and Thinking Mind, Logical Mind, Dialectical Mind, Prospective Mind dan Strategic Mind. Jangan lepaskan peluang mendengar perbahasan pakar daripada kalangan sarjana ilmuwan IKIM. Yuran penyertaan adalah sebanyak RM600. Berminat untuk hadir? Sila layari www.ikim.gov.my atau hubungi urus setia di talian 03 6204 6320 atau 321 atau 325. Sikap saling menghormati sepatutnya wujud dalam jiwa dan diri setiap insan. Jangan kerana sedikit perbezaan akan menyebabkan kita saling menjauhi dan saling berbalah. Sepatutnya perbezaan yang wujud di antara kita akan menyebabkan kita saling melengkapi. Pesanan kasih sayang daripada saya, Ustaz Haji Jafri bin Abu Bakar Mahmudi. Hanya di IKIM, Inspirasi Inforia Islami. Ketahuilah bahawa indah itu segala-galanya. Kalau baik belum tentu indah. Akan tapi kalau sudah namanya indah, ini adalah indah. Kebahagiaan yang indah. Kebahagiaan yang sesungguhnya adalah di dalam hati seorang hamba. Dan jika ternyata seorang hamba diberi oleh Allah harta melimpah, kalau hati tertata akan bahagia. Begitu sebaliknya jika hati itu tidak tertata, biarpun harta melimpah akan merasakan gundah gulana, gelisah dan susah. Begitu sebaliknya, ada seseorang yang tidak diberi oleh Allah harta melimpah. Hidup hanya kerja sehari makan sehari. Akan tapi kita temukan hidupnya penuh dengan candaria, tersenyum, dengan kegembiraan. Maka hendaknya siapapun yang mencari kebahagiaan, jangan lupa tempatnya adalah di dalam hatimu sendiri. Biarpun itu orang yang sangat baik kepada kita, kalau di saat kita punya kebencian kepada orang tersebut, maka orang itu pun menjadi tidak nyaman bagi kita. Duduk dengan orang yang tidak kita cintai menyusahkan, bikin kita keringatan karena hati kotor. Akan tapi jika kita mencintai, subhanallah, sampai dikatakan bahwasanya dalam suasana yang saling mencintai tidak ada tempat sempit. Akan tapi di saat orang saling membenci dan hilang rasa cinta dan kasih, biarpun tempat itu luas, akan tapi seperti sempit. Kelihatan di ujung sana sudah merasa tidak nyaman. Siapa lagi dia itu? Kenapa harus ada di sini? Maka dari itu, untuk menggapai keindahan dan kebahagiaan yang sesungguhnya, ayo kita menata hati kita. Negeri 9 102.7 FM. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim. Syukur, Alhamdulillah anda masih lagi bersama Syafiq dan juga Mona untuk pertemuan di Destinasi IKIM. Dan kita nak teruskan lagi bual bicara kita menerusi jadual di setiap hari Isnin petang. Kita ada rancangan Raudah Jiwa. Ya, Alhamdulillah. Dan untuk Raudah Jiwa pada petang ini kita membawa secara langsung di FB Live IKIM FM, di YouTube IKIM Media, dan untuk anda boleh hantarkan soalan melalui WhatsApp konti 0112900404. Betul. Dan sama-sama terus like, comment, share. Sebab apa, Mona? Kalau tengok kemeriahan dekat ruangan komen tu seronok sebenarnya. Sebab ada yang kongsikan learning point, tips panduan satu persatu dengan apa yang tetamu kita kongsikan nanti. Alhamdulillah dapat sama-sama kita belajar dan juga ingat
sematkan di hati jiwa kita bila baca tu nanti. Ya, insya-Allah. Dan untuk waktu ini bersama tetamu untuk Raudah Jiwa bersama Al-Fadhil Ustaz Ahmad Ruslan Adnin. Ya, betul. Dah pun ada di talian kita. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Apa khabar Ustaz? Alhamdulillah sihat. Syukur, Masya Allah. Kan, kalau lihat Ustaz di TikTok, Masya Allah banyak juga Ustaz yang kita boleh kongsikan. Dan Alhamdulillah Ustaz masih lagi setia bersama kita di sini juga untuk nak teruskan lagi perkongsian. Walau di mana saja platform kita Ustaz, tapi dakwah itu kita boleh salurkan dengan sebaik-baiknya. Dan mungkin juga ada sahabat-sahabat kita yang masih lagi bertanya, Mona, macam mana nak tanyakan soalan dan juga pertanyaan. Ya, boleh hantarkan soalan anda melalui WhatsApp konti 0112900404 dan juga boleh tinggalkan soalan anda di FB Live IKIM FM, di YouTube IKIM Media. Untuk petang ini, Ustaz akan membincangkan tentang mencari cinta di sebalik musibah. Ya, betul. Kalau kita cakap tentang cinta ni Ustaz, bagaimana Ustaz kita nak melihat cinta itu bukan kata sahaja kepada seseorang, untuk orang saja, tapi cinta tu besar konteksnya. Cinta kepada Allah, cinta kepada Nabi dan juga cinta dalam apa sahaja yang kita bawakan rutin harian hidup kita. Jadi Ustaz, bagaimana di awalnya sedikit mukadimah tentang tajuk ini Ustaz? Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, syukur pada Allah SWT. Allah temukan kita lagi. Terima kasih DJ Mona, DJ Syafiq. Saya Ustaz masih setia bersama, dan juga penonton-penonton, pendengar setia IKIM FM, terutama rancangan Raudah Jiwa ni. Moga Allah tautkan hati kita dan moga Allah masukkan kita semua ke dalam syurga hisab, syurga tanpa hisab, insya-Allah. Amin, amin. Okey, sebagai mukadimah, tajuk kita pada hari ni macam tajuk movie lah, mencari cinta di sebalik musibah. So, sebagai mukadimah, saya nak cerita bahawasanya dalam hidup ni, kalau kita melakukan sesuatu ataupun menghadapi sesuatu tanpa cinta, kita tak akan menikmati perkara tersebut. Suami dan isteri, kalau hilang perasaan cinta, maka pergaduhan, porak-peranda, tawar hati, sangka buruk, berdendam akan berlaku. Seorang ibu dan ayah kepada anak-anaknya dan anak kepada ibu dan ayahnya, bila hilangnya cinta, maka benda-benda yang kecil pun dianggap besar. Apatah lagi masalah-masalah yang besar, lagilah besar. Ataupun bila kita bekerja di satu tempat yang kita tak ada kecintaan terhadap kerjaan tersebut, kita hilang nikmat dalam bekerja di tempat tersebut. Ataupun kita hilang cinta dalam kita punya pembelajaran, kita dah hilang passion nak menuntut ilmu, maka nak siapkan assignment yang simple pun kita rasa berat. Apatah lagi dalam kehidupan kita di dunia sebagai hamba Allah SWT, dalam nak melalui segala ujian-ujian, nak menghargai segala nikmat-nikmat, nak mentaati segala perintah-perintah, nak tinggalkan segala larangan-larangan. Kalau benda tu semua tidak ada cinta, maka hilanglah segala-galanya. Sebab itulah hari ini kita nak fokuskan macam mana kita nak mencari cinta Allah, memahami cinta Allah di sebalik setiap ujian-ujian dan musibah-musibah yang Allah takdirkan pada kita semua. Itulah topik pada hari ini, insya-Allah. Allah Rabbi, sama-sama juga kita nak tahu Ustaz berkaitan dengan cinta tu. Dan selalu kita mendengarkan Mona, bila orang cakap tentang cinta ni, Allah uji kita sebab Allah sayang, Allah uji kita sebab Allah cinta. Macam mana tu Mona, kan? Ya, betul itu. Itulah yang kita kena faham konsep itu. Sebab hidup dekat dunia ni macam-macam ujian ni Ustaz yang kita hadapi. Mungkin ada orang selalu cakap Allah uji sebab Allah cinta. Bukan kalau Allah cinta, Allah bagi hidup yang senang, tenang, dan bagaimana dan kenapa Allah uji kita pula Ustaz? Ustaz, silakan. Soalan yang baik. Selalu kalau kita cinta seseorang, kita akan happykan orang tu. Tapi bila Allah cinta, kenapa Allah uji? Orang kata Allah uji sebab Allah sayang. Kalau Allah sayang, kenapa Allah bagi hidup kita ditimpa dengan musibah? Benda ni kita kena faham. Kalau kita tak faham, kita tidak akan redha dengan ujian yang Allah bagi. Bila kita faham, insya-Allah kita akan mudah untuk redha dengan segala ujian-ujian ataupun musibah-musibah yang berlaku dalam hidup kita. Sahabat-sahabat sekalian yang saya cintai kerana Allah, especially anak-anak muda, tuan-tuan perempuan sekalian, seorang ibu dan anak
Kalau anak tu tengah main pisau, tiba-tiba budak tu akan menangis. Tapi kalau budak tu faham kenapa mak dia ambil pisau, mak ambil pisau ni sebab nak selamatkan kau daripada cedera, maka budak tu akan berterima kasih pada mak. Sama juga kalau kita faham kenapa Allah uji kita, kita akan berterima kasih pada Allah atas ujian yang Allah bagi. Tapi bila kita tak faham tu yang kita meraung, merungut, menangis, tak boleh move on, meratap, menyalahkan Tuhan dan sebagainya. So, apakah tujuan Allah uji kita? Pertama, Allah uji kita tuan-tuan dan puan sahabat sekalian kerana Allah cinta kita. Okey? Mesti kita tertanya, kalau Allah cinta kita, kenapa Allah uji kita dengan ujian yang berat? Sebenarnya Nabi pernah jawab soalan ni. Yang mana Nabi bersabda, Nabi SAW bersabda, sesungguhnya pahala yang besar adalah balasan untuk ujian yang berat. Sungguh kalau Allah mencintai suatu kaum, maka Allah akan menimpakan ujian untuk mereka. Barang siapa yang redha dengan ujian tersebut, maka Allah akan redha pada dia. Barang siapa yang tidak redha pada ujian tersebut, maka Allah akan murka pada dia. Hadis riwayat Ibnu Majah. Maknanya bila Allah cinta, Allah akan uji. Bila kita sabar dan redha, Allah akan redha pada kita dan Allah akan masukkan kita dalam syurga. Yang kedua, Allah uji kita sebab Allah nak ampun semua dosa-dosa kita, tuan-tuan dan puan, sahabat sekalian. Bila kita sabar dengan ujian dan musibah yang Allah bagi pada kita, Allah ampunkan semua dosa kita. Nabi SAW bersabda, sakit orang Muslim itu membuatkan Allah menghilangkan dosa-dosanya sebagaimana api yang menghilangkan kotoran emas. Dan bayangkan demam, sakit pun Allah ampunkan dosa. Hatta dalam hadis yang Nabi SAW, tidaklah seorang Muslim yang ditimpa satu penyakit dan keletihan, kegusaran dan kesedihan, gangguan dan bahkan duri yang melukai, melainkan Allah mengampunkan kesalahan-kesalahan dia. Destroyed. Bayangkan, tercocok duri pun Allah ampunkan dosa, tuan-tuan. Kadang-kadang kita rasa bila diuji, kita kata, apa dosa aku sampai aku diuji macam ni? Sedangkan bila kita diuji, kita kena muhasabah. Banyak dosa aku sebab Allah ampunkan dosa aku. Nikmat apa yang lebih indah melainkan diampuni oleh Allah, tuan-tuan dan puan. Diuji dengan masalah keluarga. Mak bapak tak faham anak, anak tak faham mak bapak, bergaduh, toksik ke apa. Kalau sabar, Allah ampunkan semua dosa. Diuji dengan masalah hidup selalu stres, banyak hutang, tenang. Kita bersabar, Allah ampunkan semua dosa kita. Diuji dengan kematian orang yang tersayang ataupun kesakitan, bersabar, Allah ampunkan dosa kita. Nikmat apa yang lebih besar daripada diampuni oleh Allah? Dan nak dapat pengampunan Allah, antara caranya adalah bersabar dengan ujian yang Allah dah bagi pada kita. Baik, Ustaz. Okey, lain clear tak? Ada sedikit Ustaz. Dia ada sedikit sangkut-sangkut Ustaz. Tapi tak apa Ustaz, kita nak berehat seketika. Ustaz tengok-tengok kejap line Ustaz di sana. Dan kita akan sambung lagi bicara kita selepas ini. Bagi anda yang nak terus tanyakan soalan, boleh saja Mona di platform media kita. Ya, boleh hantarkan melalui WhatsApp konti 0112900404 dan juga boleh tinggalkan soalan anda di FB Live IKIM FM, di YouTube IKIM Media. Untuk anda terus setia bersama kami, berehat seketika, kembali selepas ini. Nilai-nilai bersama IKIM. Adab. Seterusnya berkenaan dengan nilai adab. Adab ini adalah mengenai penghayatan sifat-sifat mahmudah dan menghindari sifat-sifat jelek di dalam kehidupan. Begitu banyak sifat-sifat jelek ini. Sekarang ini kita berhadapan dengan bermacam-macam kerenah dan musibah yang berpunca daripada kelunturan penghayatan akhlak yang mulia di kalangan beberapa anggota masyarakat. Daripada soal kerenah birokrasi, tuan-tuan memahamilah kerenah birokrasi, iaitu sifat-sifat negatif yang ditunjukkan oleh pekerja-pekerja, sama ada melewatkan, membuat keputusan, mencuri masa resmi dan sebagainya, hinggalah kepada masalah tumbuk rusuk, dia katakan rasuah, dan juga penyalahgunaan kuasa
Kuasa itu tak ada pada kita. Ada batasan kuasa kita, tapi kita melampaui batasan. Dan semuanya ini berpunca daripada tahap penghayatan serta pengamalan kepada akhlak Islamiah yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian peranan adab ini dan akhlak hendaklah diberi tekanan di dalam oleh pihak pimpinan pengurusan. Bagaimanapun sebelum ketua-ketua menyuruh warga kerja berakhlak mulia, mereka sendiri seharusnya lah menunjukkan contoh-contoh adab dan pekerti, budi pekerti yang mulia di dalam diri masing-masing. Kepimpinan melalui tauladan. Yang dikatakan pemimpin ialah yang berdiri dalam budi, yang tegak dalam syarak, yang duduk dalam khusyuk, yang melihat dengan adat, yang mendengar dengan tunjuk ajar, yang berkata dengan ilmu, yang berjalan dengan iman, yang melangkah dengan betul. Semuanya ini menunjukkan bahawa ketinggian ilmu saja tidak memadai untuk menjadi pemimpin sesebuah organisasi ataupun sebuah negara. Imam Al-Shawkani dalam syairnya ada menyatakan bahawa sesungguhnya sesuatu bangsa itu bergantung kepada akhlak. Apabila rosak akhlak, maka rosaklah bangsa itu. Petikan ucapan Allahyarham Tun Ahmad Sarji bin Abdul Hamid, mantan pengerusi IKIM. Radio IKIM sentiasa memberi anda lagu-lagu ketuhanan yang terbaik. Thank you Allah for every single beat of my heart, even though life is so hard. IKIM memberi anda lagu-lagu ketuhanan yang mengusik jiwa. IKIM, inspirasi Inforia Islam. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Alhamdulillah masih bersama Destinasi IKIM pada waktu ini untuk rancangan Raudah Jiwa bersama Al-Fadhil Ustaz Ahmad Adnin Ruslan pada waktu ini. Dan insyaAllah untuk petang ini masih membincangkan tentang mencari cinta di sebalik musibah. Baik, Ustaz cakap tentang ujian, cinta, dan kita cakap tentang kita dengan Allah. Pasti Allah uji kita sebab Allah sayang kita. Allah nak beri sesuatu hikmah kepada kita. Dan bila kita dah tahu kenapa Allah uji kita, boleh tak Ustaz kongsikan apa ganjaran untuk orang yang bersabar dengan ujian? Sebab apa Ustaz, ada orang yang terima ujian, lepas satu, lepas satu, bertalu-talu ujian hadir kepadanya. Kadang-kadang rasa down juga. Jadi bagaimana Ustaz kita nak menghadapi dan juga terus sahut cabaran ini supaya kita dapat sesuatu yang terbaik dari Allah Subhanahu Wa Taala? Silakan Ustaz. Okey, line clear insya-Allah. InsyaAllah. Moga baik-baik, lancar. Okey. Saya recap balik yang poin saya tadi. Allah uji kita ada 4 sebab. Okey. Pertama, kerana Allah cinta kita. Kedua, kerana Allah nak ampunkan dosa-dosa kita. Ketiga, Allah nakkan kebaikan untuk kita. Apa maksud dia? Nabi SAW bersabda, kalau Allah menginginkan kebaikan kepada seorang hamba, Allah akan segerakan hukumannya di dunia. Jika Allah inginkan keburukan untuk hamba dia, Allah akan menangguhkan balasan atas dosa yang dia perbuat hingga akan ditunaikan pada hari kiamat kelak. Maknanya, kita buat dosa, kita nak Allah hukum dekat akhirat ke dekat dunia? Kalau saya lagi sanggup dihukum kat dunia lah. Sebab kalau kita bersabar, Allah ampunkan dosa kita lagi. So, kalau Allah nakkan kebaikan untuk kita, Allah akan segerakan hukuman dekat dunia dengan cara Allah bagi kita ujian dan musibah. Dan dia punya special dekat akhirat, kita tak kena azab. Subhanallah. Yang keempat, kenapa Allah uji kita? Sebab Allah nak sedarkan kita daripada kelalaian. Yalah, kadang-kadang kita ni dapat nikmat banyak sangat, kita lupa Tuhan. Kadang-kadang Allah uji sikit, Allah sentak sikit hati kita, baru kita terduduk, baru kita sedar yang kita ni hamba. Berbalik pada soalan yang diberikan oleh DJ Mona dan DJ Syafiq. Apa ganjaran yang Allah bagi kalau kita sabar? Seperti mana yang saya cakap tadi, tuan-tuan dan puan, sahabat sekalian. Allah tak uji kita tanpa sebab. Dan Allah takkan sia-siakan kesabaran kita bila diuji.
Sebab itulah ganjaran untuk orang yang sabar ni bukan kecil, sangat besar. Ada orang kata kan, kesabaran aku ni ada limit. Bila nak sabar je, sampai bila nak sabar je. Kesabaran aku pun ada batas. Pada orang yang selalu cakap macam itu, dengar, apakah ganjaran untuk orang yang bersabar? Pertama, pahala yang Allah bagi untuk orang yang bersabar dengan ujian dan musibah ni adalah infinity. Allah berfirman dalam surah Az-Zumar ayat 10, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sesungguhnya ganjaran bagi orang yang bersabar adalah bighairi hisab, tak ada batas, infinity. Kalau kita baca Quran satu muka surat, satu huruf kita baca Quran dapat 10 pahala. Kalau solat berjemaah dapat 27 kali ganda pahala. Kalau sedekah Allah gandakan sampai 700 kali ganda, bahkan lebih. Tapi kalau bersabar, pahala dia bukan 10, bukan 27, bukan 700, bukan 1,000,000. Infinity. Pahala yang Allah bagi untuk orang yang bersabar tak ada batas. Sebab itulah kita kena buang batasan sabar kita. Sabarlah sampai kita mati. Jangan kata sabar aku ni ada limit. No. Kalau kita nak pahala infinity, pastikan kesabaran kita pun infinity. Okey, kita masih lagi cuba berhubung Ustaz. Ustaz, dengan kita? Okey, Ustaz. Cantik Ustaz. Jelas. Silakan teruskan Ustaz. Ya. Yang kedua, ganjaran untuk orang yang bersabar ni, dekat dunia Allah dah bagi pahala infinity kan untuk akhirat. Tapi kita kena tahu, tidak semua orang yang banyak pahala berpeluang untuk masuk syurga. Sebab kita masuk syurga dengan rahmat Allah. Kan, ada orang buat banyak pahala, tiba-tiba Allah tak terima. Kan, mungkin sebab tak ikhlas ke apa kan. Tapi ganjaran untuk orang yang sabar bukan semata-mata dapat pahala, tuan-tuan dan puan, sahabat sekalian. Ganjaran untuk orang yang bersabar adalah syurga, dijamin syurga. Yang lagi best, bukan kita je yang bersabar ni dapat syurga. Yang lagi best, mak ayah kita, zuriat kita, isteri suami kita pun dapat syurga juga berkat kesabaran kita. Saya nak bagi satu ayat Quran yang cukup indah, yang mana Allah berfirman, walladzina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim. Siapa yang bersabar semata-mata untuk mendapatkan redha Allah, wa aqamus solah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah, dan dia mendirikan solat serta dia infakkan rezeki dia secara terang-terang ataupun secara sembunyi-sembunyi. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'ah, dan dia menuruti setiap keburukan yang dibuat dengan kebaikan. Ulaika lahum uqbad dar. Orang-orang yang bersabar ni, yang diuji macam-macam, dia masih sabar, masih solat, masih berinfak, masih bertaubat, Allah akan bagi dia tempat dan kesudahan yang baik. Apakah tempat itu? Jannatu adni yadkhulunaha. Allah kata, bagi mereka yang bersabar ni, syurga. Bukan dia seorang masuk syurga. Wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim. Mak ayah mereka, pasangan-pasangan mereka, zuriat-zuriat mereka, Allah masukkan sekali dalam syurga. Subhanallah. Bayangkan, kita seorang sabar, satu family masuk syurga. Subhanallah. Sebab itulah, kadang-kadang, antara cara kita nak berbakti pada mak ayah, contohlah mak ayah kita telah meninggal dunia, kita masih hidup, dan ujian datang pada kita sangat banyak, dan kita bersabar dengan ujian kita. Ganjaran yang Allah bagi bukan pada kita je. Mak ayah kita yang dalam kubur tu, zuriat-zuriat kita, semua Allah masukkan syurga dengan berkat kesabaran kita. Sebab tu tak rugi kalau kita bersabar, tuan-tuan dan puan. Tak rugi kalau kita bersabar. Jadikan ujian yang Allah bagi ni peluang untuk kita bersabar, dan bila kita bersabar ni, kita dapatlah segala ganjaran-ganjaran yang Allah janjikan, dan Allah tak pernah memungkiri janji. Mudah-mudahan bila dengar ganjaran-ganjaran ni membuatkan kita lebih kuat untuk redha dan sabar atas segala ujian dan musibah yang berlaku, insya-Allah. Allah, amin, amin, insya-Allah. Ustaz, kita cakap tentang ganjaran ni, kita terbayang pahala yang Allah berikan kepada kita, masya-Allah, begitu mulia, begitu sayangnya Allah kepada kita. Apa yang kita lalui pada hari ini, adanya ganjaran tersebut, dan sentiasa kita nak tingkatkan lagi kebaikan dalam hidup kita. Itu ganjaran yang sebenar-benarnya, insya-Allah. Dan setiap apa yang berlaku ni kan, Mona, pasti ada hikmah dia kan. Betul. Maupun yang baik, yang buruk, tapi Allah nak berikan sesuatu yang
terbaik kepada kita. Jadi jangan rasa down Ustaz kan. Jangan rasa risau dan kita akan teruskan kehidupan ini insya-Allah. Ya, insya-Allah. Dan Ustaz, kalau kita adalah juga yang bertanya, kalau kita dah tahu dah ujian tu sebab Allah sayang, tapi masih lagi nak pujuk hati kita ni yang rasa down, yang rasa nak rasa ikhlas dan reda tu bagaimana Ustaz atas ujian itu? Silakan Ustaz. Okey. Macam mana cara nak pujuk hati untuk kuatlah dalam bersabar? Nak sabar ni cakap senang lah, nak buat tu susah. Betul tak? Saya yang cakap ni belum tentu saya boleh bersabar, tapi saya boleh kongsikanlah apa yang dikatakan oleh Ibn Qayyim dalam kitabnya Zadul Ma'ad. Yang mana Ibn Qayyim ada bagi 10 cara macam mana kita nak pujuk hati kita untuk terus kuat dalam hidup kita. Bila kita diuji, dapat musibah itu ini, rasa down, rasa tak ada harapan, rasa give up. Macam mana kita nak kuatkan hati kita, macam mana nak pujuk hati kita, ada 10 cara. Okay? Pertama, setiap kali diuji, kita kena ingat semua benda dekat dunia ni milik Allah. Tak ada satu pun milik kita. Dan Allah berhak ambil kembali sesuatu yang milik dia. Sedarlah apa yang ada pada kita hari ni hanyalah sekadar pinjaman je daripada Allah dan hanya sementara. Ini kita kena yakin yang pertama sekali, supaya bila kita kehilangan benda, kita tak sedih lama-lama sebab kita tahu benda tu milik Allah, bukan milik kita. Yang kedua, ingat setiap orang dekat dunia ni termasuk diri kita sendiri akan bertemu ajal. Kita semua pasti mati. Tak ada yang kekal melainkan Allah. Bila kita tahu yang kita ni semua akan mati, semua benda ni sementara, kita akan mudah untuk sabar dan redha. Ketiga, ingat setiap kali Allah tarik sesuatu nikmat dari kita, andai kita bersabar, Allah akan gantikan untuk kita sesuatu yang lebih baik. Benda ni kena yakin. Once kita bersabar dengan ujian, tengah sakit ni, tengah down, tengah perit, tengah pedih, kita berjaya sabar, berjaya harung, Allah akan gantikan dengan benda yang lagi baik. Selalu orang belum apa-apa dah give up. Macam mana nak dapatkan hasil kan? Sabar. Nanti Allah akan gantikan dengan benda yang lebih baik. Yang keempat, ingatlah, mengeluh dan berlebihan dalam bersedih hanya akan menambah derita, bukan menghilangkan musibah. Kita sedih lama-lama sangat, yang sakit tu kita, tak menghilangkan pun derita tu, bahkan bertambah derita. So jangan sedih lama-lama sangat. Yang kelima, ingatlah, jika kita bersabar dan yakin dengan Allah, pahalanya sangat-sangat besar di sisi Allah. Kena yakin benda tu. Yang keenam, ingat, sabar dan mengharapkan pahala itu lebih besar ganjarannya daripada mengharapkan yang telah hilang itu kembali. Saya ulang balik. Yang keenam, ingatlah, sabar dan mengharap pahala itu lebih besar ganjarannya daripada mengharap yang telah hilang itu kembali. Kadang-kadang kita nak benda yang kita hilang tu, kita nak balik benda tu. Sedangkan bersabar tu ganjarannya lebih besar daripada benda yang hilang tu. Yang ketujuh, ingat, jika kita redha, Allah juga akan redha pada kita. Dan bila kita tak redha, Allah juga tidak akan redha pada kita. Yang kelapan, ingatlah, Allah timpakan musibah untuk menguji keimanan kita, bukan untuk membinasakan kita. Saya ulang, Allah timpakan musibah untuk menguji keimanan kita, bukan untuk membinasakan kita. Okay? Yang kesembilan, ingatlah, kadang-kadang musibah itu datang untuk menghindarkan kita dari penyakit ujub dan sombong. Yelah, bayangkan kalau kita dipenuhi nikmat je, kita akan sombong. So Allah bagi ujian ni untuk Allah nak bagi kita ni terhindar daripada sifat sombong tersebut. Dan yang ke-10, tuan-tuan dan puan sahabat sekalian, ingatlah, bila kita sabar menahan pahitnya musibah di dunia, kita akan dapat kelazatan dan manisnya nikmat di akhirat, iaitu syurga. Itulah 10
cara macam mana nak pujuk hati menurut Ibnu Qayyim. Masya Allah. Sama-sama kita boleh gunakan tips panduan tu kan. Kalau rasa satu dugaan cabaran, ujian tu, ingat Allah sediakan satu yang lebih besar. Bukan satu, dua, tiga, sebenarnya banyak Allah sediakan kepada kita untuk kita ambil sebagai didikan hati jiwa kita. Ya, insya-Allah. Dan untuk waktu ini kita akan berehat sekali lagi. Kita akan kembali selepas ini. Untuk anda hantarkan soalan melalui WhatsApp konti 0112904004 dan juga boleh tinggalkan soalan anda di FB Live IKIM FM, di YouTube IKIM Media. Junjungan penghulu alam buana Sayyidina wa Maulana Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima merupakan sebaik-baik manusia dalam penciptaan dan budi pekertinya. Baginda adalah insan yang paling suka memberi petunjuk kepada jalan kebenaran. Akhlaknya adalah Al-Quran. Tabiatnya memberi kemaafan. Baginda menyodor nasihat kepada manusia dan amat gemar membuat kebaikan. Apabila baginda berbicara, seolah-olah wangian kasturi semerbak dari mulutnya. Apabila dirinya melewati satu lorong, segera diketahui bahawa baginda baru melaluinya, dek keharuman yang ditinggalkannya. Jika baginda sallallahu alaihi wasallam duduk di satu majlis, maka aroma dirinya yang harum akan terus membekas di situ selama beberapa hari, walaupun sesudah peredarannya. Baginda memang sentiasa harum, meskipun tidak memakai wangian. Ketika berjalan di antara sahabatnya, baginda laksana bulan di pagar gugusan bintang yang gemerlapan. Apabila baginda datang di malam hari, maka pancaran cahayanya membuat seolah-olah orang yang berada di sekelilingnya berada di waktu siang yang terang benderang. Sesungguhnya junjungan baginda Nabi SAW itu merupakan pribadi yang paling pemurah dan budinya meruah, terlebih pantas dari angin yang berhembusan. Dirinya sentiasa mengasihi anak-anak yatim dan para balu. Sahabat yang mensifatkan baginda berkata, "Belum pernah aku melihat lelaki segak, berambut hitam berpakaian merah, yang dapat melebihi ketampanan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Petikan tadi telah disunting dari kitab Maulid Ad-Daibai, karya Al-Imam Al-Muhaddith Wajihuddin Abdurrahman bin Muhammad Ad-Daibai Asy-Syaibani radhiyallahu anhu. Buat orang-orang Sarawak, jangan lupa dengarkan radio IKIM di 93.7 FM di Kuching, Sarawak. IKIM, Inspirasi Inforia Islami. Pastinya di IKIM, Inspirasi Inforia Islami. Alhamdulillah, masih lagi bersama Syafiq Saleh dan juga Mona Jasman untuk pertemuan di destinasi IKIM. Dan petang Isnin ini, kita berada di rancangan Raudhah Jiwa. Ya, Alhamdulillah. Masih bersama Fadil Ustaz Anir Ruslan untuk waktu ini membincangkan tentang mencari cinta di sebalik musibah. Dan ada soalan, Alhamdulillah, di WhatsApp konti, di FB Live IKIM FM, Ustaz. Banyak soalan. Kita mungkin mula dengan soalan di FB dulu, Ustaz, boleh ya? Boleh. Jom. Ada Yasir Arafat bertanya, Ustaz, macam mana kita nak tahu sesuatu musibah itu ujian atau balasan? Ya. Bagaimana Ustaz? Silakan. Okey, sahabat sekalian, soalan ni penting. Saya pun banyak kali dapat soalan macam ni. Macam mana kita nak membezakan satu ujian yang Allah bagi tu, hakikatnya satu hukuman ataupun satu, orang kata, nikmat lah. Simple je. Kalau musibah tersebut membuatkan kita semakin dekat dengan Allah, hakikatnya benda tu nikmat. Tapi kalau satu musibah tu, satu ujian tu membuatkan kita semakin jauh daripada Allah, ketahuilah benda tu sebenarnya satu azab. Sebagai contoh, semua orang sakit. Semua orang pernah melalui kesakitan. So, sakit mana satu yang merupakan ujian ataupun sakit mana satu yang merupakan azab adalah bergantung macam mana cara kita berinteraksi dengan kesakitan tersebut. Kalau kesakitan tersebut membuatkan kita semakin dekat dengan Allah SWT, maka itu satu nikmat sebenarnya. Tapi kalau kesakitan tersebut membuatkan kita semakin jauh daripada Allah,
maka itu adalah azab demi azab sebenarnya. Kerana itulah orang beriman bila dia ditimpa ujian, dia akan kembali pada Allah. Jangan bila kita ditimpa ujian, kita semakin jauh daripada Allah. Sangat rugi, sahabat sekalian. Saya bagi contohlah, especially anak-anak muda. Alhamdulillah kita dah melepasi zaman COVID. Kita dah endemik lah orang kata kan. Tapi time zaman COVID, tengah PKP tu, Allah tengah turunkan satu musibah yang besar pada seluruh dunia. Kita gunakan waktu PKP tu untuk tengok pornografi dekat rumah. Sehingga ada masuk berita kan, kes orang tengok pornografi di waktu PKP tu bertambah. Apakah ini semua? Sepatutnya orang beriman bila ditimpa musibah macam ini, Allah turunkan COVID, membuatkan dia semakin taat pada Allah. Janganlah gunakan musibah yang Allah bagi ni untuk kita semakin jauh daripada Allah. Jangan macam itu. Maka itulah kayu ukur dia. Kita semakin dekat dengan Allah ataupun semakin jauh daripada Allah. Wallahu alam. Baik Ustaz, soalan berikutnya kita dapat di talian WhatsApp kita 011290040004. Ada yang bertanya, Ustaz, bila kita diuji, kita pun cakaplah tak apa, Allah nak bagi pahala tu. Tapi ada orang cakap ini toxic positivity. Macam mana ya Ustaz? Okey, kita kena fahamlah toxic positivity tu apa. Toxic positivity ni ialah kita menipu diri kita sendiri. Contohnya kita tengah sedih tapi kita kata kita tak sedih. Kita menipu diri kita sendiri. Kita setengah sedih ni tapi kita tahan diri untuk menangis. Nak depan orang memanglah kita kena, kalau boleh jangan tunjukkan kesedihan sangat, tapi time tengah sorang-sorang pun kita kata tak apalah, tak apa, jangan menangis. No, kita ni manusia, tak salah nak menangis. Tak salah nak menangis. Nabi Yaqub, anak-anak dia kan problem kan, yang campak Nabi Yusuf dekat perigi lah, sampai Nabi Yaqub terpaksa berpisah dengan Nabi Yusuf daripada kecil sampai ke besar. Nabi Yaqub menangis sampai mata dia buta. Tak salah nak menangis, tapi ingat, redha dengan ujian tersebut. Menangis bukan tanda kita tak redha. Kita ni manusia, tak salah nak menangis. So bagi saya, bila kita pujuk hati kita dengan kita mengharapkan ganjaran dan cinta Allah di setiap ujian kita, itu bukan toxic positivity. Itu yang benda sunnah, dapat pahala macam itu. Toxic positivity ni apa? Kita tak cakna tentang kesusahan orang lain, kita tak ada empati pada orang lain, kita selalu menghukum, menyalahkan diri sendiri, tidak memaafkan diri sendiri. Kita banyak orang kata apa, kata kita mampu sedangkan hakikatnya kita tak mampu. Benda-benda macam itulah toxic positivity. Benda ni nak ulas panjang sebenarnya. Saya cadang cuba cari orang yang lebih ahli nak cerita tentang isu mental illness ni, ataupun bidang psikologi ni, untuk membincangkan isu toxic positivity dengan lebih terperinci lah, insyaAllah. Wallahualam. Baik Ustaz. Ya, terima kasih Ustaz. Terus Mona, kita nak ke Negeri Sembilan katanya. Ya, betul. Ada yang bertanya, Ustaz, macam mana kita nak memperolehi cinta ilahi? Adakah melalui ujian semata-mata saja ke Ustaz? Bagaimana Ustaz? Okey, kunci dia nak dapat cinta Allah. Allah sebut dalam Quran, qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Katakanlah wahai Muhammad, in kuntum tuhibbunallah, kalau kamu semua mengatakan bahawasanya kami cintakan Allah, fattabi'uni, maka ikutlah sunnah Nabi. Yuhibbukumullah, baru Allah akan cinta kita. So nak dapat cinta Allah, ikut Nabi dalam setiap kehidupan. Cara macam mana Nabi melalui ujian. Kalau kita ikut cara Nabi, kita dapat pahala, bersabar dan sebagainya. Kalau kita ikut cara orang kafir, kita memberontak, meraung, maka tak dapatlah cinta Allah. Dalam ibadah, ikut sunnah Nabi. Dalam muamalat kita, ikut sunnah Nabi. Dalam seluruh kehidupan kita, ikut sunnah Nabi, barulah kita akan dapat cinta Allah. Wallahualam. Allahu Rabbi. Sama-sama kita terus memburu cinta ilahi, cinta Allah, walau di mana saja kita berada, walaupun kita ni bekerja di mana ke kan, belajar dekat mana sekalipun, dengan siapa kita menuntut ilmu, tapi cinta Allah itu adalah cinta yang sejati, yang sentiasa berada di atas daripada yang teratas, insya-Allah. Kita harapkan semoga cinta Allah itu akan jadi yang terbaik dan juga kekal selama-lamanya, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Dan untuk waktu ini Ustaz, tinggal sedikit masa lagi untuk kesimpulan dan kata-kata
terakhir untuk tajuk petang ini. Silakan. Silakan Ustaz. Okey, sahabat-sahabat sekalian yang saya cintai kerana Allah. Saya nak bagi tahulah, kita ni untung. Kita ni untung sebab kita ada Allah dalam hidup kita. Dalam apa pun keadaan, Allah sentiasa ada untuk kita berdoa dan meminta pada Dia. Percayalah, antara keajaiban doa ialah kita akan rasa sentiasa kuat walaupun kita diuji dengan musibah yang berat. Kerana itu sebagai penutup, saya nak kongsikan satu doa yang kalau kita baca di setiap musibah yang berlaku, insya-Allah kita akan kuat. Doa ni bukan saya reka-reka, tapi ni doa yang Nabi SAW telah ajar pada Ummu Salamah. Yang mana ketika tu Ummu Salamah tersangat sedih sebab suami dia meninggal dunia. Maka Nabi ajar satu doa kepada Ummu Salamah, doa apabila ditimpa musibah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wa akhluf li khairan minha. Saya ulang, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wa akhluf li khairan minha. Maksud dia, sesungguhnya kami milik Allah dan kepada Allah kami akan kembali. Ya Allah, berikanlah ganjaran kepada aku di atas musibah yang menimpa aku dan gantikanlah untuk aku sesuatu yang lebih baik daripadanya. So, setiap kali ditimpa musibah kecil atau besar, doa dengan doa ini, insya-Allah kita akan rasa sangat kuat. Amin ya rabbal alamin. Wallahu alam. Amin. Amin. Ya Allah, doa itu semoga akan terus kekal di bibir kita, bacakan dan letakkanlah seikhlasnya supaya Allah sentiasa ada dengan kita dan dekat di hati kita, dekat di jiwa kita selama-lamanya. Amin ya Allah. Amin ya rabbal alamin. Dan di akhirnya kita terima kasih kepada Al-Fadhil Ustaz Zanin. Insya-Allah Ustaz, kita akan jumpa lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Ustaz jaga diri baik-baik di sana, insya-Allah. Dan bagi anda yang sentiasa juga tonton di Facebook dan juga di YouTube, jangan lupa anda boleh terus like, komen, share dan share banyak-banyak untuk kita berikan lagi manfaat bual bicara kita pada kali ini untuk kita berikan kepada orang lain juga supaya dapat yang baik-baik lagi. Ya, insya-Allah. Dan untuk para pendengar, terima kasih kepada anda dan untuk anda terus setia bersama kami Destinasi IKIM, Inspirasi Inforia Islami. Ibu 102.7 FM. Triple A, sah berilmu, mudah patuh syariah, melabur menambah rezeki. Ayo kita, ayo bangkit berani. Dapatkan 15,000 tiket percuma Kickstart Saham. Langkah pertama, labur saham syariah. Layari labursaham.com. Labursaham.com. Ayo kita, ayo bangkit berani. Asri Ahmad Academy. Triple A. Ingat saham, ingat Triple A. Aduh, sakit lutut. Gel Amani. Aduh, sakit lutut. Gel Amani. Aduh, sakit lutut. Gel Amani. Sakit lutut? Sapulah Gel Amani. Dapatkan dari wakil jualan di seluruh negara atau WhatsApp 01999966686. Gel Amani, gel sapuan lutut pilihan ibu dan ayah. Gel Amani. Iklan ini diluluskan oleh Lembaga Iklan Ubat. Ayo bersama-sama dalam infak pembinaan Masjid Kampung Sungai Pusu Gombak. Percayalah, sesungguhnya tidak akan berkurang harta dengan melakukan sedekah. Anda terus boleh berinfak melalui laman sesawang masjidsungaipusu.com atau ke akaun Bank Islam 1416-2011-000520. Jom infak. Ika, jom makan, aku belanja. Jom. Tapi jom, aku nak beli Wildan Fresh. Wildan Fresh? Apa tu? Wildan Fresh, susu kambing segar UHT pertama keluaran Wildan. Diperbuat daripada 100% susu kambing segar. Ni aku dah pun cari laman web Wildan. Menarik. Wildan Fresh ni tanpa sebarang gula dan bahan pengawet, kaya dengan khasiat omega 3 dan 6 pula tu. Kan? Yang penting Wildan Fresh ni tak rasa hamis kambing pun. Packaging Wildan Fresh ni pun comel, mudah dibawa dan diminum di mana-mana. Dapatkan sekarang, hubungi 019-965-3166 atau layari website wildan.com.my. Nah, yang ni aku belanja kau. Macam ni hari-hari nak Wildan Fresh. Segarnya.
berburuk sangka amalan syaitan yang merosakkan hati kita. Kalau sesuatu menimpa kita atau berita yang kita dengar yang belum tentu kesahihannya, jangan negatif dahulu. Sebaliknya, selidik sesuatu hal itu hingga tahu kebenarannya. Berburuk sangka hanya menjadikan kita orang yang rugi. Hidup dalam kerugian akan merugikan. Mari berfikir positif dan selalu bersangka baik akan membuat kita lebih tenang dan lapang. Tidak kira di mana jua, kami sentiasa bersama anda. IKIM, Inspirasi Inforia Islami. Inspirasi Inforia Islami. Semuanya di IKIM. Pengumuman azan maghrib ini dibawakan khas oleh Yayasan Izak Irhatid.
Apabila seseorang anak Adam itu meninggal dunia, maka terputuslah amalannya kecuali 3 perkara: sedekah jariah, ilmu yang dimanfaatkan dengannya, dan anak soleh yang mendoakan untuknya. Hadis riwayat Muslim. Hadiahkan pahala berpanjangan kepada kedua orang tua dengan menyumbang melalui projek Baik Pulih Surau di pendalaman. Layari www.yayasanizpirhatin.org untuk maklumat lanjut. Sekarang disampaikan waktu solat fardu maghrib bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia untuk hari ini.